Individu yang terkesan akibat COVID-19 diminta tampil untuk memohon bantuan daripada Agensi Pengurusan Bencana Negara NADBA. Ini kerana jumlah permohonan bantuan khas hilang pendapatan PKHP dan bantuan khas pengurusan kematian PKPK yang diterima masih rendah. Dalam sidang media di Parlimen, Pengerusi Jawatankuasa Pilihan Khas agensi-agensi bawah Jabatan Perdana Menteri Abdul Latif Abdul Rahman memaklumkan hanya 18,222 individu memohon BKHP setakat ini, manakala BKPK pula 4,274 pemohon sahaja. Dengan jumlah kes di Malaysia pada hari ini sudah pun mencecah lebih 2 juta. Itu kes positif. Kes yang kuarantin lagi ramailah. Dan kes kematian sudah pun mencecah lebih 20,000. Jadi pada pandangan kami ialah agak rendah. Dan memohon supaya dapat disampaikan kepada semua pihak yang terlibat dan layak untuk memohon, supaya memohon. Jadi yang bantuan khas hilang pendapatan ini, kerajaan akan bayar melalui NADBA sebanyak RM100 satu hari. Bayarannya selama 14 hari dalam tempoh mereka di kuarantin. Permohonan bantuan itu boleh dibuat menerusi laman web NADBA.